Tindakan tegas menyerai hitam pemegang lesen perniagaan yang menyewakan lesen itu kepada warga asing akan diambil bersama rapasan serta-merta dokumen itu. Menteri Wilayah Persekutuan Tan Sri Anwar Musa menegaskan, perbuatan memberi lesen kepada warga asing bukan sekadar menyalahi undang-undang negara, malah turut bercanggah dengan perlembagaan persekutuan. Merujuk pendedahan BH hari ini mengenai warga asing sanggup membayar RM3,000 sebulan untuk mendapatkan ruang niaga berhampiran tapak sementara Pasar Borong Harian Selayang Kuala Lumpur melalui bantuan orang dalam persatuan peniaga tertentu, beliau berkata tidak ada kompromi terhadap perbuatan itu. Bercakap kepada media selepas menyampaikan barangan makanan asas dan pelitup muka anjuran zon dan subzon Parlimen Ceras hari ini, Anwar berkata lesen perniagaan hanya diberikan kepada rakyat tempatan. Adakah kementerian sedar perkara ini dan kalau sedar apa? Saya perlu maklumat. Kita telah tetapkan garis panduan yang jelas dan saya dah beritahu kita tak akan berkompromi kalau pemegang lesen dia sublet kepada warga asing. Maka mereka akan di blacklist dan dirampas serta-merta. Ya? Dan saya harap itu dilaksanakan. Macam saya kata baru ini, saya faham ada wakil, termasuk wakil MPP datang memujuk saya supaya berikan kelonggaran. Kalau kita mula longgar, akhirnya kita tak boleh menguat kuasa apapun. Jadi kita kena balik pada peraturan. Warga asing tidak boleh memiliki lesen. Lesen perniagaan adalah hanya untuk warga negara.